اللهم ربي يا رب ربي ربي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله من اهتدى. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Yang bermaksud sesungguhnya orang-orang mengatakan Tuhan kami adalah Allah, kemudian mereka beristiqamah di dalam beriman, beramal, beribadat, maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, kamu janganlah merasa takut dan jangan sedih dan bergembiralah dengan syurga yang dijanjikan Allah kepada kamu semua. Surah Fussilat ayat 30. Sadaqallahul Azim. Yang dikasihi dan hormati Datuk Pengerusi dan Kuasa Pengurusan Masjid Bangsa dan seluruh dan Kuasa Pengurusan Masjid Al-Fadhil Tuan Imam
Al-Fadhil Tuan Bilal dan seterusnya yang dikasihi dan dihormati seluruh kehadiran para jamaah di pagi yang penuh barakah, di pagi yang penuh ketenangan ini, 7 Rabiul Akhir 1445 Hijriah bersama 22 Oktober 2023. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat berpagi-pagi dalam suasana Allah berikan kita nikmat yang pelbagai, kesihatan, ketenangan dan sebagainya. Kita bangun dalam keadaan serba-serbi indah pada pagi ini, membahagiakan kita. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sebagai nikmat yang besar yang Allah kurniakan kepada kita, dan kita berharap ia akan kekal kebahagiaan, keselamatan buat kita semua. Di saat yang sama, jam yang sama sekarang ini, rakan-rakan kita di Palestin, mereka sedang berada dalam kesedihan, kesempitan, ditindas, diganasi, dizalimi, dibalon, dipukul, diperkotak-katikkan oleh semusuh. Pastinya kita sebagai seorang yang beriman pada Allah Azza wa Jalla, ada dalam hati perasaan kita kesedihan. Tetapi kesedihan itu bukan sekadar kesedihan secara perasaan, tapi ada satu pengharapan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu mudah-mudahan Allah juga memberikan mereka ketenangan dan kebahagiaan satu saat ketika nanti. Tidak selama mereka dizalimi, karena sudah lama sangat mereka ditindas, dizalimi, dirampas hak-hak mereka. 75 tahun bukan tempoh yang singkat, bukan 7 hari, bukan 7 bulan, bukan 7 tahun, 75 tahun. Kehilangan segala-galanya. Berpisah kasih antara anak dengan ayah, berapa ramai sudah. Kehilangan anak tempat berteduh, seorang ayah kehilangan anak yang disayangi, kehilangan rumah kediaman, kehidupan mereka sempit sesempitnya, prasarana yang sudah tidak lagi sempurna, makanan yang tak lengkap, pakaian di badan pun tak seberapa, dan seumpama sebagainya lah. Semua kita maklum, kerana kita di antara orang-orang yang pasti mengambil cakna. Saya yakin di kalangan tuan-tuan hadir pada pagi ini, orang-orang yang cakna isu Palestin. Doa tuan-tuan kumandangkan, tak secara berjemaah macam tadi dengan imam kita, qunut nazilah. Kemungkinan doa-doa tuan-tuan di luar sana bersendirian, lepas baca Quran, lepas berduha, sepatah dua tuan-tuan angkat doa pada Allah. Itu tanda cakna. Dan lebih mencaknakan lagi isu Palestin, saya yakin tuan-tuan di sini tak ada seorang pun yang tak menyumbang, walaupun 1 sen, 10 sen, 100, mungkin lebih pada itu lagi, untuk tabung Palestin. Saya yakin tuan-tuan adalah orang-orang yang sedang berpijak di jalan yang penuh dengan kemuliaan, insya-Allah. Saya sebut ini tuan-tuan dan puan-puan sebab inilah di antara sesuatu yang kita kena rasai di atas apa musibah yang melanda rakan-rakan seagama kita, yang mereka itu tidak orang lain, mereka adalah rakan seiman kita, rakan seakidah kita, rakan sematlamat dan sehati sejiwa kita, beriman kepada Allah Tuhan yang satu, dan bernabikan Muhammad Nabi yang sama, yang satu dengan kita.
Dan lebih utama lagi kita diajar oleh agama untuk sentiasa merasakan rakan seaqidah adalah rakan utama dalam kehidupan kita seharian. Innamal mu'minuna ikhwatun, orang beriman adalah bersaudara. Dalam hadis Nabi bersabda kepada kita, al-muslimu al-mu'minu akhul mu'min, seorang beriman saudara mukmin yang lain. Dan hadis Nabi juga bersabda kepada kita, man lam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhum, sesiapa di kalangan orang Islam yang tidak mengambil cana tentang orang Islam yang lain, dia bukan orang Islam yang sempurna hidupnya dan agamanya. Ini semua tuan-tuan menunjukkan bagaimana agama mengajar kita untuk membina hubungan sebegitu rupa. Satu anggota badan sakit, anggota lain pun tumpang sakit. Itulah hakikat sebuah kehidupan. Dan saya yakin, saya percaya dengan berkat doa kita, munajat kita, rintihan kita, dan apa kita sebut dalam bacaan-bacaan doa, dengan infak kita, insya-Allah sampai waktu ketikanya Allah akan berikan hak kepada orang Islam Palestin khasnya, walaupun dalam serba-serbi masalah ke apa yang berlaku, akan sampai satu hari akan datang mereka akan menang, dimenangkan Allah Subhanahu wa taala. Al-Aqsa kembali ke tangan umat Islam, dan tanah Palestin akan menjadi hak umat Islam semula. Tidak akan kekal sebuah kerajaan haram Israel yang tak pernah ada dalam peta dunia, hanya dipetakan oleh bangsa bersatu pada 48. Maka tidak mungkin ia boleh kekal selama-lamanya. Pada Allah kita berserah, pada Allah kita bermohon, pada Allah kita bermunajat. Mudah-mudahan semua yang kita telah lakukan sekadarnya, berjihad dengan tangan diangkat, doa, jihad dengan tangan kita infak, menyumbang, itu akan dibalasi Allah dengan pintu-pintu kebaikan, kerahmatan, keselamatan, kejayaan. Amin ya rabbal alamin. Ini antara sebahagian perkara yang tak boleh kita padamkan dalam lipatan dari kehidupan kita seorang mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya rangkumkan kesemua itu dalam sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rangkuman cerita saya pagi ini saya rangkumkan dengan sepotong hadis daripada Imam Muslim. Peganglah hadis ini. Ini kenyataan, bukan setakat kita isu dengan Palestin, hatta kita sama kita. Bukan isu Palestin, bahkan kita sama kita. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahidi idza ishtaka minhu 'udwan tada'a lahu sairul jasadi bisahri wal humma. Hadis Muslim. Sabda Nabi bermaksud perumpamaan orang beriman sama mereka seumpama tubuh badan yang satu. Satu anggota sakit, yang lain akan tumpang sakit. Satu anggota badan cedera, anggota lain pun tumpang sakit kerana kecederaan tubuh yang satu yang lain itu. Itulah hakikat sebuah perjalanan hidup seorang beriman menurut kacamata Islam, dan itu yang disabdakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, seawal mukadimah tadi saya telah mukadimahkan satu ayat daripada surah Fussilat. Satu lagi di antara peringatan yang tidak boleh kita ketepikan dalam perjalanan kita
dalam kita mencari keimanan, membina ketakwaan, membina keimanan pada Allah Azza wa Jalla, ialah surah Fussilat 30 tadilah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Itu orang-orang beriman ini ciri utama ialah beristiqamah. Beristiqamah dalam ibadat, dalam amalan, dalam mencari ilmu, mencari kebaikan, melakukan pahala, meraih keridhaan Allah, kena ada istiqamah. Neraca istiqamah ni tuan-tuan, neraca yang paling utama sekali dalam perjalanan kehidupan beragama kita. Itulah orang yang dapat beristiqamah ini dalam beramal, beribadat, adalah orang-orang yang dianggap terbaik dalam hukum beragama. Sehingga Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi pernah berkata bahawa istiqamah adalah kunci kepada ibadat. Istiqamah adalah miftah al-ibadati, iaitu kunci pada ibadat. Kerana ibadat ini perlu dikuncikan dengan apa? Dengan istiqamah. Istiqamah dalam hadir ke masjid, istiqamah dalam infak derma, istiqamah dalam bertilawatul Quran, istiqamah dalam bertasbih, berzikir, bertahmid, istiqamah dalam mencari pahala, istiqamah dalam buat kebaikan untuk orang, dan sebagainya. Kuncinya, kata Imam An-Nawawi, ialah istiqamah. Kita kuncikan ibadat kita, amal kita dengan istiqamah, berterusan, walaupun dalam keadaan sikit, tak banyak pun, tapi istiqamah kuncinya. Dan kelebihan itulah yang disebutkan Allah dalam Quran dibacakan tadi, iaitulah orang beristiqamah, kata Allah Azza wa Jalla, tatanazzalu alaihimul malaikatu, malaikat akan jaga mereka, pelihara mereka, dekati, rapati mereka. Dan kemudian kata Allah Azza wa Jalla, Allah akan beri kepada kita, wa abshiru bil jannati, akan dikhabarkan, gembira kepada kita dengan syurga menanti. Dan itulah yang kita doakan, kerana daripada istiqamah dalam beribadat itulah kita akan dapat mewarnakan hidup ini dengan sebuah kehidupan yang sejahtera, membahagiakan, sejahtera dan membahagiakan kita, bukan sebaliknya. Ayat saya nak kaitkan pada pagi ini, untuk pada pagi ini, adalah ayat daripada surah Fussilat ayat 33-34. Tadi ayat 30. Selepas 3 ayat kemudian, ini yang saya nak fokuskan pada pagi ini. Fussilat 33-34. Allah berfirman dalam ayat tersebut, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin wa la tastawi al-hasanatu wa la as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Fussilat 33-34. Ini fokus kita pada pagi ini, di mana Allah berfirman, dan tidak ada sesuatu yang lebih baik perkataannya daripada orang yang menyuruh kepada mengesahkan dan mematuhi perintah Allah serta diri sendiri mengerjakan amal yang soleh sambil berkata, sesungguhnya aku adalah daripada orang-orang Islam yang berserah bulat kepada Allah, dan tidaklah sama kesannya, hukumnya, perbuatan yang baik dan perbuatan yang jahat. Tolaklah kejahatan yang dituju kepada kamu dengan cara lebih baik. Apabila engkau berlaku demikian, maka orang menaruh rasa permusuhan terhadapmu dengan serta merta akan menjadi lebih baik, menjadi seolah-olah seorang sahabat yang karib. Fussilat 33-34. Tuan-tuan sekalian, ayat ini merupakan satu ayat yang boleh meneguhkan istiqamah kita dalam kita beramal tadi.
ayat istiqamah ayat 30. Ayat sebaca ayat 33, 34 surah yang Fussilat. Saya mengambil ayat ini sebagai satu renungan pada pagi ini untuk kita melihat makna dan pengertiannya. Kerana dalam Islam ini, tuan-tuan sekalian, antara perkara yang boleh membina, menyelamat, membangun dan berkebaikan kepada kita adalah hubungan kita sama kita, yang disebut dalam bahasa agama ialah hablun minan nas. Hubungan kita sama-sama kita sama-sama kita disebut agama sebagai hablun minan nas. Ayat ini ada makna yang tersirat seperti apa yang tersurat bila Allah sebut kepada kita semua, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan. Tuan-tuan sekalian, kadang-kadang dalam hidup beragama ini kita mudah untuk mencari asbab dan sebab tertentu yang boleh memecahkan hubungan, memecahkan kasih sayang, memecahkan hubungan cinta sayang kasih sama kita. Amat mudah. Apalagi kalau ada kebencian, ada suatu kebencian hati, tak suka, tak seronok, benci, menjadikan asbab untuk kita melahirkan rasa tak seronok dengan cara pelbagai. Boleh jadi prasangka, boleh jadi su'udzan, sangkaan yang jahat, yang buruk, kata-kata yang buruk dan keji. Lidah kita ucap kalimah-kalimah menandakan kita benci dengan tomahan, cemohan dan seumpamanya. Ini mudah berlaku, dan ia menjadi suatu asbab yang boleh mengeruhkan keadaan. Sedangkan dalam Islam ini, Islam tak menganjurkan semua itu. Islam anjur kepada kita apa dia? Islam anjur kepada kita ialah ahsanu qawlan, ucapan yang baik-baik, ucapan yang menyempurnakan hubungan. Hatta kalau marah sekalipun, marah yang berlapis dengan iman dan ilmu, bukan marah berlapis dengan nafsu dan syaitan. Marah dalam Islam satu benda yang biasa, tetapi kemarahan berlapis dengan ilmu dan iman. Ada di sana kawalannya. Tidak salah untuk marah, tapi dalam kawalan. Tapi kalau tak ada kawalan ilmu iman, yang datang ialah kemarahan melampau. Akhirnya syaitan mengambil tempat, nafsu mengambil tempat. Itu memburuk keadaan. Maka dalam agama kita ni, tuan-tuan, Allah sebut kepada kita, wa man ahsanu qawlan, siapa lagi lebih baik ucapan dan perkataan di kalangan manusia, di kalangan kita. Maknanya, tuan-tuan sekalian, kalau kita boleh ambil pedoman dalam kehidupan beragama kita, kita telah meletakkan hidup kita ini di jalan yang betul, di jalan benar. Satu hari Umar radhiyallahu anhu bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Umar ini di antara sahabat yang agak keras. Bahasanya keras, sikapnya keras, bahasa pun keras. Itu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya, "Ya Rasulullah, apakah ada jalan yang apakah ada jalan-jalan yang buat aku terokai lalui untuk aku dapat segala pintu kebaikan?" Ditanya Nabi, apakah jalan yang dia nak lalui terokai untuk dapat kebaikan? Dan Nabi pegang belabah Umar dan berkata, "Ya Umar, sesungguhnya bila kamu bersabar di atas apa sahaja perkara dan kau bertahan di atas apa perkara kamu nak buat, kamu akan beruntung. Aflahakallah, Allah akan beri kamu keuntungan." Maknanya,
kamu bersabar dan berkira dalam sikap, watak dan apa kamu nak beri kepada sebuah orang. Sampaikan walau berkemarahan, kamu akan Allah beri keuntungan, kejayaan. Aflahakallah. Dan Umar radhiyallahu anhu memahami apa Nabi sampaikan. Lalu Umar berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, aku ingin memilih jalan sebenar-benarnya, itu jalan kebaikan, bukan jalan sebalik, jalan keburukan. Ya tuan-tuan sekalian, sebab itulah kita hidup ini amat malang kalau kita dalam keadaan berteman, berkawan, tetapi tiba-tiba kita ada cetusan dalam hati, perasaan kita, satu elemen yang kita angkat sebagai jalan kepada menimbulkan lagi hal-hal yang tidak baik. Contohnya prasangka, su'udzan, kata-kata yang buruk, cacian, makian, hamunan, macam-macam. Ini tuan-tuan sekalian ditegur Allah Azza wa Jalla. Ayat ini Allah sebut kepada kita, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan. Siapa lagi yang lebih baik perkataan daripada orang yang menyeru kepada Allah dan melakukan amal salih. Makna syarat pertama ayat ini jelas kepada kita, orang yang kenal Allah, yang sentiasa bercita-cita untuk hidup dalam amal yang salih, seawal langkah bijak ialah berhati-hati dalam perkataannya, ucapannya dan bicaranya. Pepatah Melayu pun sebut, salah bicara ini boleh menimbulkan banyak masalah. Telajak perahu boleh diundur, telajak kata-kata buruk padahnya. Ini daripada mendatangnya daripada Islam, agama kita. Batulah hari ini tuan-tuan, dalam bermasyarakat, bila kita ada kawalan yang cukup dalam perkataan ucapan, maka timbullah bicara-bicara yang merosakkan hubungan, bicara-bicara merosakkan hubungan cinta sayang kasih. Yang dah reput makin reput, yang tak elok makin tak elok, yang dah elok makin tak elok pun ada. Kita kena balik kepada landasan dalam beragama sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala surah Fussilat ini. Lalu Allah sebut kepada kita, wa qala innani minal muslimin. Seorang yang mengaku Islam dan mengangkat dia sebagai orang beriman, mana mungkin dia boleh angkat dia sebagai orang beriman sedangkan bicaranya penuh dengan seribu satu perkara yang tidak baik dan tidak elok. Subhanallahil azim. Tuan-tuan, puan-puan dirahmati Allah sekalian, hakikatnya ialah bila kita tengok balik kepada ayat ini secara tuntasnya lah, ini secara tadabbur maknanya jelas menunjukkan kepada kita seolah Allah beri prasyarat yang jelas. Bila seorang itu mengaku innani minal muslimin, dia ni orang Islam yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah kata baliklah kamu kembali kepada nilai kehidupan kamu sebagai orang beriman. Di mana keimanan kamu? Di mana keimanan kamu? So dalam Islam, dalam kaedah kita menjaga amal dan iman ini, ada dua perkara kita kena tengok, perhatikan betul-betul. Yang pertama al-qawlu, yang kedua al-amalu. Al-qawlu ucapan, yang kedua al-amalu perbuatan. Dalam Islam keduanya mesti diselaraskan.
Sebab ucapan menggambarkan perbuatan, perbuatan juga menggambarkan apa ucapan dan kata-kata yang pernah disebut dilafazkan. Kau tak sama, ia sesuatu yang tidak betul dalam Islam. Betul dalam kaedah agama kita, ma qalla wa dalla. Apa yang kita sampaikan, kita ucap, mesti ada maksud tersirat, baik dalam perkataan ataupun perbuatan kita yang kita lakukan. Saya beri contoh yang mudah. Mungkin contoh ini dapat kita tengok dalam kacamata masing-masing. Apakah elok seorang ayah, seorang ibu ataupun bapa dalam konteks hubungan dengan anak, contohnya suruh anak supaya buat kebaikan, lalu engah cari kawan yang baik, jangan cari kawan-kawan yang jenis merokok dan perokok, ayah tak suka. Kalau tidak, alung tak selamat kawan odak macam tu. Dalam keadaan disuruh anak kawan yang baik, tak merokok, dia pula merokok di hujung mulutnya, bukan sekotak satu hari, 2 kotak sehari contohnya. Suruh anak, jangan kau budak yang tidak elok, jangan cari kawan yang merokok, bahaya, alung baru darjah berapa contohnya. Tengah-tengah ajar anak jangan merokok, kawan merokok jangan cakap macam tu, dia baru habiskan 2-3 batang, depan anak pun berbau asap rokok lagi contohnya. Contohnya nampak biasa, tapi agak ialah di mana teladannya? Tak ada di sana teladan langsung antara perbuatan perkataan. Ini Islam tekankan, selarikanlah antara perkataan dan perbuatan. Suatu orang beriman, prasyaratnya kata Allah, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Dia mesti jaga amal soleh dalam ajak kepada kebaikan, jaga amal soleh. Sebab itulah tuan-tuan sekalian, ini antara peringatan Allah yang cukup besar kepada kita. Secara tuntasnya, kita perlu menjaga ucapan dan kata-kata. Jangan sampai ke tahap kita mencederakan seseorang, kawan, teman, taulan, hatta siapa pun, kerana ucapan-ucapan kita yang tidak menimbulkan kebaikan, tapi menimbulkan situasi lebih memecahkan hubungan dan seumpamanya. Lepas tu Nabi bersabda hadis yang sahih. Apa sabda Nabi SAW yang kita boleh kaitkan sedikit pada pagi ini ialah sabda Nabi SAW, la taqata'u wa la tahasadu wa la tadabaru. Janganlah kamu memutuskan hubungan, janganlah kamu berdendam dengki, janganlah kamu paling memaling sama kamu. Kunu ibadallah ikhwana, jagalah hubungan kamu sama kamu dalam konteks bersaudara kerana Allah Subhanahu wa taala. Indah sekali, sebab Nabi SAW tidak pernah menimbulkan, mencontoh kepada kita, beri contoh kepada kita perkataan yang buruk dan keji. Bahkan Nabi SAW sebut dalam hadis, lam ub'as la'anan, aku tak diutuskan untuk melaknat sesiapa. Lam ub'as la'anan, aku tak diutuskan untuk melaknat sesiapa. Walaysal mu'minu bit-ta'an wal la'an wal la'an. Orang mukmin bukan jenis melaknat, mencaci, memaki, mengecela. Ini hadis-hadis yang sahih pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah tuan-tuan sekalian, ayat kita sebut ini ayat yang padat sebenarnya. Allah nak angkat kepada kita satu bentuk kehidupan yang sejahtera. Sebab itulah bila kita dapat kembali segala amalan kita ke landasan hidup yang baik, dengan hati yang tulus, hati yang ikhlas, dengan jiwa yang lapang, hidup yang tenang, dengan akhlak yang terpuji,
Ini semua merupakan jalan-jalan yang akan membawa kepada 1001 kenikmatan dalam kehidupan beragama. Bukan setakat kita akan bahagia, tapi kita membahagiakan orang lain. Dalam Islam, kenapa diharamkan kita mencemooh, mengeji, memaki? Apalagi kata-kata yang tidak elok, kerana boleh membesarkan keadaan. Kalau seorang itu dia ada di sana orang-orang yang rapat dengannya, kawan-kawan yang ramai contohnya, dia bawa berita yang tak baik tahu orang, amat cepat cerita-cerita itu akan tersebar. Sebab dia ada orang bersama dengan yang kawan-kawan seramai mungkin, akan jadikan cerita itu tersebar. Apa kata kalau cerita tadi memburukkan orang, su'udzan, sangka jahat pada orang, kata-kata yang keji, bayangkan kesannya. Subhanallahil azim. Tuan-tuan sekalian, kita balik pada ayat tadi, lalu kata Allah Azza wa Jalla, wa qala innani minal muslimin, orang berkata dia orang Islam, kena jaga betul-betul. Ahsanu qawlan, ucapannya mesti baik, mulia dan sebagainya. Allah juga ingatkan kepada kita, wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah idfa' billati ahsan. Tak akan sama di antara perkara yang buruk dan perkara yang baik. Tak akan sama di antara perkara yang buruk, yang terbaik dengan benda perkara yang jahat. Ini satu di antara gap yang Allah letak kepada kita. Mana mungkin antara baik buruk itu sama? Tidak. Yang jahat tetap jahat, yang buruk tetap buruk, yang baik tak baik. Al-hasanatu baik tetap baik, was-sayyi'atu jahat tetap jahat. Neraca ini tuan-tuan, neraca penting ni. Kerana dalam Islam, kalau seorang manusia dia boleh buat benda baik buruk dalam satu masa, tak boleh begitu. Tak boleh berbohong satu masa, dia benar satu ketika. Tak boleh. Tak boleh dia buat satu benda baik satu ketika, benda jahat satu masa yang lain. Tak boleh. Ini bukan akhlak seorang beriman. Dia tak boleh hidup dalam dua alam yang berbeza. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah. Tak sama di antara benda baik dan benda buruk. Ayat ini untuk apa tuan diajar, disebutkan Allah? Untuk mengajar kita supaya ada di sana suatu keinsafan. Di mana pilihan kita? Di mana pilihan kita sebenarnya? Apa kita nak mengekalkan hidup dalam kejahatan atau kebaikan? Maka orang beriman, pilihan jelas. Yang dipilih adalah kebaikan, yang tolak adalah kejahatan. Tapi orang tak beriman, dia akan pilih kejahatan, meninggalkan kebaikan, buat keburukan, meninggal kebaikan. Jadi hal ini Allah sebut kepada kita supaya kita berhati-hati. Saya nak sebut sikit lagi, sebab tadi di awal tadi terlupa satu perkara. Dalam Islam kita, bila Allah sebut supaya kita ucap kalimah baik-baik, kerana seorang mukmin yang baik ialah orang yang sentiasa menjaga lidahnya. Wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, dan orang beriman, orang yang jauhkan diri daripada perkataan yang sia-sia, yang buruk, yang keji. Batulah kata Al-Imam Abu Laith As-Samarqandi, orang beriman ini dia mengagendakan akhlak dia. Ini pandangan As-Samarqandi. Dia kata orang beriman diagendakan, dairikan akhlak dia. Apa cara dia dairikan akhlaknya? Dia akan memastikan, pertama, dia sentiasa berusaha ke arah untuk buat yang baik dan beristighfar bila buat kejahatan.
Ini agenda orang beriman. Usaha buat baik dan usahakan istighfar bila buat keburukan. Makna dia tak berterusan dalam kejahatan. Dia buat baik, tiba-tiba buat kejahatan juga, dia akan istighfar. Ini agenda orang beriman. Yang keduanya, orang beriman dia akan agendakan supaya seronok dalam buat kebaikan dan benci kepada kejahatan. Ini agenda orang beriman, dari orang beriman. Seronok dan kebaikan, benci kejahatan. Maka Allah sebut ayat tadi, wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, al-mu'minun ayat ketiga, dan mereka itu menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan yang sia-sia. Tengok tuan-tuan, kita boleh nampak sangat-sangat bagaimana Allah sendiri mengatur kehidupan kita. Dalam kelemahan kita ada kelemahan. Ya, kita manusia ada kelemahan. Tetapi bila Allah atur kehidupan kita dengan cara sebegini, bermakna kita ada jalan selamat untuk kita pulang kepada Allah dengan kejayaan, bukan kegagalan, dengan kerahmatan, bukan seksaan, dengan keimanan, bukan kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Seterusnya Allah angkat satu lagi perkara berkaitan dengan soal kita, akhlak kita ni. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Kita boleh jadi hidup ini kita suka bermusuh, suka mencari pasal, ada adawah. Adawah apa? Permusuhan. Kita ada orang kita tak suka, tak seronok, benci, dan kita rasa seronok untuk bermusuh dengannya. Sementara ada hujah kita untuk kita angkat supaya kita rasa benci, makin benci, dan orang benci dengan seseorang. Kawan kita mungkin, teman kita mungkin, atau keluarga. Kata Allah Subhanahu wa taala, hakikatnya ialah orang macam ini walaupun dia ada nak bermusuh, tapi kalau dia macam jalan kebaikan, tengok, dia sedar akan dosa-dosa, kesan daripada dia bercakap benda yang tak elok, dia sedar akan kesan keburukan dia buat itu. Apa kata Allah SWT, ka'annahu waliyun hamim, dia boleh jadi sahabat yang baik kemudiannya. Sebab bermusuh dalam Islam ini, dia balik kepada soal hati dan jiwa masing-masing. Kalau kita nak bermusuh dengan sebab-sebab tertentu, nak mengekalkan musuh, bermusuhlah kita. Tapi hakikatnya ialah kalau kita renung balik dengan hati jiwa yang bersih. Contohnya, kalau aku sebut tentang keburukannya, aku sebut tentang kejahatannya, sambil aku nak sebut tentang keburukan kejahatannya, apa untungnya? Tapi kalau aku boleh perbetulkan keadaan, harmonikan keadaan, jernihkan suasana, untung. Yang buruk dapat diperbetulkan, yang salah dapat diperbetulkan, hubungan aku jadi baik kembali. Itu satu. Yang keduanya ialah kaedah agama kata apa? Siapapun kita, takkan ada yang sempurna. Kita kata ke orang 1001 kata-kata yang tak elok, bahkan prasangka kita jahat. Apa kita ada kebaikan yang banyak? Kalau saya kata-kata kepada saya sebut ajiwan, contohnya saya sebut ajiwan macam-macam benda tak elok, apakah saya ada kemuliaan yang banyak? Apakah saya ada kemuliaan yang begitu hebat, langsung tak ada keburukan, tak ada kelemahan? Tidak, tuan-tuan. Tetap saya ada kelemahan, kekurangan, yang kalau saya dapat orang tahu kelemahan saya, boleh jadi lebih teruk saya daripada kawan yang saya ada kejiwaan yang sebut keburukannya. Keaiban saya Allah tutup, Allah tak buka. Tapi kalau Allah buka keaiban saya, kelemahan saya, lebih teruk daripada jiwa lagi, lebih banyak lagi pun. Ini kaedah kita beragama. Kekurangan orang bukan bermaksud kekuatan kita. Kelemahan orang bukan kerana kita baik.
Kepada orang kan kita sempurna. Apa yang orang ada dalam kelembukan kita sempurna. Dan apa kebaikan orang bukan kita kurang kebaikan, kelemahan. Jadi dalam agama ini kita tengok balik. Sebab itulah isunya ialah, kata para ulama, isu jiwa. Dan menariknya, kata Abu Laith As-Samarqandi, dia kata banyak perkara dalam hidup ini yang datang ialah kerana jiwa tu sakit. Jiwa tu sakit. Bila hati sakit, jiwa sakit, akan melumpuhkan banyak perkara dalam hidup. Akhlak lumpuh. Bila jiwa sakit, perangai lumpuh. Bila jiwa sakit, semua akan lumpuh dan akan datang bencana musibah. Tuan-tuan, betullah ayat saya baca pada bagi nampak begitu ringkas tapi padat dengan maksud tersirat. Lalu Allah Subhanahu wa taala ajak kita, mengajar kita untuk kita kembali kepada sebuah kehidupan yang baik. Secara peribadinya kita mesti angkat diri kita untuk menjadi seorang yang benar-benar beriman dalam watak, sikap, akhlak, bicara, tutur kata-katanya, dalam hubungan sesama kita dan seumpamanya. Jangan jadi manusia yang suka menimbulkan kebencian, menambah kebencian dan menyebarkan kebencian sesama kita. Bahkan dalam konteks keluarga pun sama. Ini bukan akhlak seorang yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekalian, dalam hal ini kita dapat ambil satu peringatan yang lain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai satu peringatan yang kita boleh ambil peringatannya daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadis daripada Abu Dawud radhiyallahu anhu kaitan dengan ayat tadi. Peristiwa Nabi sallallahu alaihi wasallam diangkat ke langit pada malam Isra Mi'raj. Lamma urija bi marartu bi qaumin lahum adfarun min nuhasin yakhmushuna wujuhahum wa sudurahum faqultu man haula'i ya Jibril haula'i alladhina ya'kuluna luhuman nasi wa yaqa'una fi a'radihim. Saya nak kaitkan ayat ini dengan ayat hadis ini. Tengok amaran Nabi kepada kita. Amaran Nabi kepada siapa? Kita. Saya kata kita, peringatan buat diri saya juga. Jangan kita hidup suasana suka menimbulkan kebencian, kata-kata nista, dusta, suuzan, macam-macam dalam situasi mengeruhkan hubungan kita dengan manusia lain dan seumpama. Kata Nabi SAW, ketika malam aku dimi'rajkan ke langit, aku melalui satu kaum manusia yang memiliki kuku dari tembaga, nuhasin yakhmushuna wujuhum, marartu biqaumin lahum azfarun min nuhasin. Aku lalu sebatang jalan, aku nampak manusia yang kuku daripada tembaga. Kuku daripada tembaga. Apa yang berlaku ialah yakhmushuna wujuhum wasud, mereka itu mencakar wajah dengan dada sekali. Tak cakar orang lah, cakar diri sendiri. Dicakar dada dia dengan muka sekali, dengan kuku daripada tembaga. Ini hadis daripada Abu Dawud radhiyallahu anhu, daripada hadis yang sahih dalam Sunan Abu Dawud. Lalu Nabi tengok orang ni begitu sekali dahsyat. Dia cakarkan badannya dengan muka, takut muka dengan badan sekali. Kita boleh bayangkanlah, darah tak darah tu jangan cakaplah. Dengan begitu sekali sakit dan pedihnya, dia tak cakap orang, cakap diri sendiri. Patut cakap orang lah, apa cakap diri sendiri? Cakarlah muka orang yang ada tu, tak diri sendiri. Lalu Nabi tanya Jibril, faqultu, aku berkata, man haula ya Jibril, siapa ni pula ni, golongan macam ni teruk sangat ni? Nabi pun takut, naik takut, siapa orang ni? Jawab Jibril, haula illazina ya'kuluna luhuman nasi wa yaqa'una fi a'radihim. Jawab Jibril, inilah golongan umat kamu. Nabi disebut umat kamu, maksudnya siapa tu?
di kalangan umat Nabi Muhammad. Satu hari nanti Allah akan tunjuk inilah keadaannya, apa dosa umat ini. Kata Nabi, kata Jibril, mereka adalah orang-orang yang memakan daging manusia dengan mencela, mengumpat, mengeji dan mencemari kehormatan orang lain. Mereka itu, kata Jibril, orang yang dalam keadaan yakuluna luhuman nasi wa yaqa'una fi aradihim. Mereka masa hidup dahulu, mereka mencela, mencaci, mengeji macam-macam, dan mereka mencemari kehormatan orang lain. Mereka seronok, mereka buat benda yang mereka rasa seronoklah, cela, mencaci dan mengeruhkan hak orang lain, hormat kehormatan orang mereka cemari. Apa ceritanya tuan-tuan? Menunjukkan kepada kita balasan ini akan sampai ketikanya. Dulu dia guna segala-gala tangan ke mulut ke untuk cemari orang dengan pelbagai perkataan ataupun seumpamanya seronok. Sekarang dia akan cemari dirinya sendiri dengan daging, dengan apa, dadanya dia robak-rabik oleh kukunya sendiri. Dah dulu masa hidup dia ke orang, dia cemari mungkin dengan perkataan, dengan perbuatan, dirosakkan orang. Kalau orang seronok dia di badan masyarakat, dia akan robak-rabik diri dia dalam keadaan pedih dan sakit. Apakah hadis umpama ini? Kita boleh tengok dalam bahasa yang mudahnya, simple saja. Tidak. Ini gambaran-gambaran yang dahsyat, yang melambangkan apa saja yang Allah minta kita untuk kita lakukan kebaikan, itulah haknya, demi untuk kelangsungan hidup yang penuh keberkatan, keselamatan, keamanan, kebahagiaan. Bukan sebaliknya. Maka tuan-tuan, marilah sama-sama kita cuba renung balik. Saya tak kata kita bermasalah dengan masa, tapi ingat, sebab dalam hidup ini tak kira siapa pun kita. Jadi kalau tak diadun dengan ilmu yang cukup di hati, iman cukup di dada, kita terjebak dengan situasi yang buruk ini. Apalagilah bila dalam hidup ini ada orang-orang yang kita benci, tak suka. Kita ingat musuh kita yang paling ketat dalam hubungan pelbagai. Boleh berlaku macam-macam kerana faktor perniagaan, faktor politik, faktor apa saja boleh berlaku. Boleh berlaku sebab kesempatan itu ambil syaitan yang masuk dalam hati siapa. Hatta orang berilmu sekalipun. Orang berilmu cara orang berilmu, orang beriman. Iman, apa tak imannya semai tahajud hari tiap hari, ibadat dia wajib hari, tetapi boleh berlaku sebab dia hilang kawalan, dia hilang kawalan ilmu yang cukup di dada, hilang oleh iman, berlaku. Apalagi orang yang tak ada agama, tak ada iman di dadanya. Wallahu alam. Maka sekira ayat tuan-tuan lebih kepada peringatan buat diri yang bercakap khasnya, dan untuk kita semua, mudah-mudahan kita hiduplah dalam suasana penuh dengan kerahmatan, ucapan bibir penuh dengan kemuliaan, setiap perkataan kita penuh dengan kerahmatan, setiap langkah kita dalam berakhlak penuh dengan kemuliaan juga, dan setiap perbuatan kita penuh dengan kemuliaan, keberkatan, kerahmatan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita sandarkanlah hidup ini kepada Allah dengan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk direstui kita supaya hidup dalam jagaannya. Sebab itulah saya sering sebut untuk kita bacakan doa, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Maksudnya, ya Allah, perelokkanlah semua urusan hidupku dalam semua urusan hidup aku seharian. Allahumma ahsin aqibatana, ya Allah, perelokkanlah semua urusan hidupku, semua urusan, tak kira apa saja, perelokkanlah akhlak, cakapan, perangai, perbuatan, ibadat, amalan. Kita mohon kepada Allah pergantungannya, iaitulah perelokkan. Allah berikan kita ilmu yang cukup, hidayah yang sempurna, iman yang kukuh, dan hidup yang diberkati, diradainya. Amin ya rabbal alamin. Itulah sekadar pertemuan kita pada pagi ini, memadai
ayat dibacakan tadi. Kalau tadi saya berkaitkan dengan soal kita istiqamah dan macam-macam, kemudian dikaitkan soal menjaga hidup kita dengan amal-amal yang sempurna, bicara-bicara baik. Mudah-mudahan kita mencari kawan bukan lawan, teman bukan musuh, mencari kebaikan bukan keburukan. Wallahu a'lam. Aqul qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu lahu ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridha'aka wal jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mohon kami kepadamu ridha-Mu dan syurga-Mu. Allahumma jammilna bittaqwa wal istiqamah. Hiasilah kami dengan taqwa dan al-istiqamah. Allahumma nawwir qulubana bil iman. Cahayakan hati-hati kami dengan keimanan. Allahumma a'inna ala zikrika. Tolonglah kami untuk ingat kepadamu, wa syukrika, dan syukur kepadamu, wa husni ibadatika, dan elok sempurna ibadat kami kepadamu ya Allah. Allahumma ahina bil iman. Hidupkan kami dalam iman, wa amitna bil iman, dan matikan kami dalam keimanan. Allahumma ighfir lana dhunubana. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami, wali walidina, dosa ibu ayah kami, kama rabbawna sighara, bagaimana mereka didik kami dari kecil hingga dewasanya kami sampai saat ini. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kepada kami dunia yang bahagia, membahagiakan kami, wa fil akhirati hasanah, akhirat yang bahagia, membahagiakan kami, wa qina azaban nar, dan jauhkan kami daripada bakaran api neraka yang berjala-jala, yang menyusahkan kami, membinasakan kami. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.